Primeworks Studios bakal menayangkan sebuah filem seram thriller yang bertajuk Tujuh. Menemui penonton yang akan ditayangkan di Paugam seluruh negara bermula 8 November depan. Filem itu arahan pengarah fotografi popular Raja Mukris Raja Ahmad Kamarudin penerima anugerah pengarah harapan di Festival Filem Malaysia ke-27. Mimpi dan tidur, itu dua benda yang saya masukkan dalam elemen ni lah. Saya ada dulu, saya ada penyakit, maksudnya saya ada alergi yang teruk. So bila saya kena alergi yang teruk ni, saya tidak boleh tidur sampai kadang-kadang 2-3 hari. So mental koyak. Itulah yang kita perlu, sebab ini tu macam Tunggu saya cakap tadi masa awal tadi, kita perlu lahirkan bakat-bakat baru di belakang database, especially script writer dan director, because we need more of them. Then our industry can be better. So that's why kita buat film ini. Tujuh dibarisi pelakon hebat tanah air antaranya Errol Zafril, Pekin Ibrahim dan Siti Salihah. Penggambaran lebih 5 tahun bernilai sekitar RM1 juta dirakamkan di Cameron Highland Pahang yang mengambil tempoh 35 hari untuk disiapkan. Berlatar belakangkan zaman 70-an, Tujuh mengisahkan kisah tragik tujuh sahabat yang mengadakan majlis di sebuah banglo atas bukit. Mereka meminta Suri, anak Tok Batin yang selama ini menjaga banglo berkenaan bersama bapanya untuk membantu mereka menghidangkan minuman kepada tetamu. Namun berdepan gangguan menyeramkan selepas majlis bertukar liar.